Yamang arung balangin na wadap para kunaw. Ikan ini pun kami kah iya ramad patah dek kunaw. Eh muka belum keluar mereka tu lah. Bisu tu. Kena. Mamu iya ramad mamu ada aja deh gunai pedu kan hejja kau. Ya. Oh. Nombor hari ya ni. Bisu tu. Ikan si dia kelak lagi ron nombor kila lagi no. Ini yang hei. Nih kami kah iya. Ini bilang mereka sinar dari kandula kupan lo. Tanya aja ni. Warim balu ya ni. Oke. Oke, oke, boleh ya, boleh ya, boleh deh, nih, boleh ya, nih, gimana? Tarik kerahang gue ya. Eh, aduh, mana ada bandan? Nih, atakan kalau ada apa anggo? Eh, ampe apa ini ada? Oh hai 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 hai. Koi doi hack gawe e night duty da. Hmm. Obo le ba Murali ke case ekak tiyenne. Aa ha daahan ko Murali ta dennam mama ada. Panamu ada. Yay! Aa white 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 white. Me mare. Koi da ko white. Eka white ni me ko out. Eka angai. Kanawa muwa. Oh no. Hey, dollar etla bima. Ko ilang ekkena en. Apa? Arun tadi abul mutan dah lari aneh apa? Danuannya jam kia gan nggak tahu? Jauh aja tuh anak kangen aneh apa? Uga halah jiwa dikirno apa? Udih dah angko, mama nih? Ayo kong! Oh, Mang kiuwa ni mana? Oya keran ni mana? Ani ni kap palayan dah orang ni. Ira itu kotu akka bang. Si kakak pada dihingin na. Udah bayi mana yang ni ya? Ya no. Oh no.